Assalamualaikum, saya Cikgu Ines. Siapa yang nak jadi ejen ataupun ahli Baji Milagro, RM380 semua sekali. Kita akan dapat 20 kg baja bernilai RM300, kemudian RM30 untuk kos penghantaran ke rumah kita, yuran keahlian RM50. Jadi siapa yang nak lihat video-video Baji Milagro boleh lihat di channel YouTube saya, Inas Channel, atau terus WhatsApp saya 018 3793 123.